Kami akhiri Buletin AWANI pada jam ini dengan angka-angka terkini COVID-19 di mana hari ini Malaysia mencatatkan kes baharu sebanyak 6,239 kes. Manakala jumlah kes aktif dengan kebolehjangkitan pula adalah sebanyak 81,575 kes. Bilangan kes sembuh hari ini ialah 7,386 kes, menjadikan jumlah pulih secara keseluruhan sebanyak 548,705. Jumlah kematian yang dicatatkan hari ini adalah sebanyak 75 kematian dan ini menjadikan jumlah kumulatif kematian di Malaysia sebanyak 3,611 kes.